Saya bulan Ogos 2016, bermula daripada 12 tengah hari hingga 1.20 tengah hari. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman bersama elemen STING, Special Tactical Intelligence Narkotik Group, telah melancarkan 5 serbuan di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur. Kalau Selangor tu ialah di kawasan Ampang, Gombak dan Kelang, manakala di Kuala Lumpur ialah di Brickfield. Hasil serbuan dan pemeriksaan yang dijalankan, pihak polis telah berjaya menangkap seramai 13 ahli sindiket, termasuk seorang ahli kimia, warga tempatan, serta membongkar sebuah makmal haram memproses disyaki dadah syabu. Turut dirampas ialah turut dirampas sejumlah dadah syabu bersama dengan bahan kimia dan pelbagai peralatan yang digunakan untuk memproses dadah, termasuk satu pucuk pistol jenama Glock dan 15 butir peluru. Tangkapan pecahannya, daripada 13 orang yang saya sebut tadi, 6 lelaki India tempatan yang berumur di antara 28 hingga 51 tahun, 6 lelaki warga negara India umur di antara 22 hingga 49 tahun, 1 lelaki warga Bangladesh 23 tahun. Rampasan, kalau kristal disyaki syabu ini ialah 9.3 kilogram, dan kita dapat 63 liter cecair disyaki syabu, 15 kilogram efedrin, yang tu ibu untuk nak buat syabu, ya, sepucuk pistol seperti mana yang saya sebut tadi jenama Glock, pelbagai bahan kimia dan pelbagai peralatan memproses dadah syabu ini. So, nilai rampasan dianggarkan 2.4 juta ringgit. Dari segi sitaan harta, kesemuanya ialah 553,000, termasuk pelbagai mata wang asing, iaitu ringgit Malaysia, USD, Thai Baht dengan rupiah, jam tangan satu, pelbagai barang kemas juga, cincin, rantai leher, gelang tangan dan 8 buah kenderaan. Kesemua tangkapan diriman selama 7 hari bermula pada hari kena tangkap 13 hari bulan sampailah pada 20 Ogos, dan mereka disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.